Siri Suka Originals yang pertama. Kerajaan memandang serius situasi semasa ancaman virus berbahaya ini, dan untuk itu kerajaan memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan. Pandemik ini dah lampas segalanya daripada saya. Ever since the first day I met you, I just want to make you happy. Kara, I'm not hiding you. I'm saving you. Apa jua kesukaran? Bagaimana tu? Dan begitulah, jus tembikar robek hatiku. You memang ada something wrong. Kau macam tu. Kau senyap je, tak apa. Boleh dihadapi bersama. Mari, breathe, breathe in. Love in Lockdown. Langgan Pelan Suka VIP Entertainment sekarang.